Hadap berkenaan dengan Mu'adz ibnu Jabal. Adapun Abu Dzar adalah seorang sahabat mulia Nabi Muhammad SAW yang tegas dan tidak takut bercakap yang benar di hadapan sesiapa sahaja. Walihada ketika ditanya kepada baginda Rasulullah, apakah amalan yang terbaik? Berkata yang benar walaupun di hadapan penguasa yang zalim. Yani qulil haqqa walau kana murra, berkatalah yang benar walaupun pahit, yakni walaupun mengundang resiko. Daripada berkata yang benar, mungkin orang perli kita. Dengan berkata yang benar, mungkin orang akan menjauhkan diri daripada kita. Berkata yang benar, mungkin orang pun akan pulaukan kita. Jangan karena memerhatikan sikap orang kepada kita, maka kita enggan untuk bercakap yang benar. Tidak, bercakap yang benar, karena senantiasa kebenaran akan memihak kepada orang yang benar. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, kebenaran datang, akan hilang kebatilan, sesungguhnya yang batil itu pasti akan hilang. Abu Dzar masuk Islam, ya, termasuk daripada as-sabiqun al-awwalun, orang pertama masuk Islam. Maka setelah berjumpa, karena menjadi sebab masuk Islamnya Abu Dzar adalah dia mendengarkan bahwasanya ada seorang di Mekah mendakwa diri sebagai nabi, maka dia pun ingin tahu, dia pun pergi ke Mekah, jumpa dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka dipalawa di rumah Sayyidina Ali selama 3 hari, tidak ditanya pun, karena orang Arab dahulu suka layan tamu, dan tetamu dilayan selama 3 hari. Maksudnya hak tetamu itu 3 hari, bukan lepas 3 hari dihalau pulang, tidak. Tapi layanan 3 hari spesial. Hari selepas hari ketiga layanannya biasa, tapi tetap dilayan juga sebagai tetamu. Layanan istimewanya selama 3 hari. So selama 3 hari dilayan istimewa oleh Sayyidina Ali. Sampai hari yang ketiga selesai, baru ditanya, apa hajat tuan datang kemari? Selama 3 hari tak dikorek dulu. Nanti orang kalau dikorek apa, nanti dah risau, macam investigate aku dia. Faham dong? Jadi selama 3 hari dilayan. Baru hari keempat baru dia mengatakan, aku akan cerita kepada kamu, tapi kamu jangan cerita kepada sesiapa. Kata Abu Dzar. Kata Sayyidina Ali, silahkan. Diberitahukan kalau aku mendengar ada seorang mendakwa dirinya sebagai nabi, aku ingin jumpa dengannya. Kata Sayyidina Ali, kau datang dengan orang yang tepat. Karena Sayyidina Ali adalah anak saudara atau cousin dengan baginda Rasulullah SAW. Maka dibawa jumpa dengan baginda Rasulullah, kemudian memeluk kepada agama Islam. Kemudian kata Abu Dzar mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa nasihat Tuhan kepada saya? Simpanlah Islamnya kamu ini, jangan tunjuk kepada sesiapa pun juga. Disebabkan masa itu masih awal-awal dakwah, dan orang-orang kufar Quraisy memerhati gerakan dakwah Nabi Muhammad SAW, maka Nabi risau akan pengikutnya. Jangan beritahu siapa-siapa. Kata Abu Dzar, macam mana aku nak simpan kebenaran yang aku ada ni? Aku akan tunjuk kepada mereka. Dia pergi pasar, syahadu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dia bagi tahu orang di pasar. Memang pun tempat orang ramai kat pasar, ya kan? Maka dipukul di pasar, sampai pingsan. Datang Abbas bin Abdul Muttalib, katanya, hai, kamu pukul orang ini orang daripada Bani Ghifar. Bani Ghifar adalah kabilah yang menjadi laluan peniaga Quraisy kalau berdagang, kalau berniaga, lalu kepada kabilah Bani Ghifar. Kamu pukul dia, nanti dia punya kabilah rompak barang dagangan kamu, katanya. Oh, mereka berhenti, risau dia punya bisnis, takut collapse, takut bankrupt, tak jadi pukul, berhenti pukul. Sampai di bawah ke rumah, sampai sedar balik Abu Dzar. Kalau sedar balik, esok hari pergi pasar lagi, syahadu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, macam tu, pukul kali yang kedua. Ianya menggambarkan bagaimana ketegasan beliau dan keberaniannya dalam mengatakan yang benar.
Fahimtum? Hadza Abu Dzar.